Misalan pertama dalam Al-Quran adalah dalam surah Al-Baqarah muka surat 3 atas sekali. Assalamualaikum. Saya Ustaz Nazar. Masaluhum kamasalil lazistauqada nara. Misalan mereka seperti satu orang lelaki yang mencucuh api. Falamma adaa'at ma haulahu, apabila api itu menerangi keliling lelaki itu, zahaballah binurihim, Allah menghilangkan cahaya mereka. Watarakahum fi zulumatin la yubsirun, Allah membiarkan mereka dalam kegelapan, mereka tak mampu melihat. Summun bukmum umyun, mereka pekak buta tuli. Fahum la yarji'un, mereka tak boleh nak patah balik. Tuan-tuan faham ke misalan tadi? Misalan tadi senang je nak faham sebenarnya, tapi ramai orang gagal untuk membayangkan, to imagine, apa yang Allah sebutkan dalam misalan tadi. Gagal membayangkan, fail to imagine, akan membawa kepada gagal untuk faham apa yang Allah sampaikan. Seminar preview Al-Baqarah. Pastikan anda tak terlepas bahagian kedua pada Jumaat ini. Sebab Jumaat ini, saya akan kongsikan teknik imagery untuk faham Amsalul Quran. Dan kita akan guna misalan surah Al-Baqarah tadi sebagai study case. Rakaman sesi lalu akan diberikan kepada anda yang mendaftar sekarang. Klik link di bawah.